So far okey je doktor. Dia bawa payung. Saya duduk dekat bonet, so adalah atap dia. Anis Arina Akila Rosli, pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris, berdepan kesukaran untuk mengikuti pembelajaran jarak jauh selepas menara telekomunikasi di daerah Telupit Sabah rosak kerana terbakar. Anis, 23 tahun, yang kini berada di semester 6 Ijazah Sarjana Muda Komunikasi Sosial berkata, sejak kejadian itu, beliau terpaksa memandu keluar dari kampungnya bagi mencari talian telekomunikasi dan internet. Malah katanya beliau pernah memandu sejauh 130 km bagi mendapatkan rangkaian internet kerana perlu mengikuti kelas secara dalam talian. Video yang dimuat naik Anis tular di media sosial selepas berkongsi caranya mengikuti kuliah secara ODL. Menurut Anis, penduduk kampung telah membuat aduan kepada pihak berwajib. Bagaimanapun, mereka difahamkan bahan mentah untuk menara pencawang itu perlu dibawa dari Semenanjung. Beliau turut berharap akan ada penambahbaikan dari segi jaringan telekomunikasi di kawasan tersebut selepas ini.